Aquí. Ya está, Ana. Ana. Ya está. Ana. Ana, tá aqui. Tá aqui. Au. Foque lá. Au. Au. Au, au, au. Foque. Adoi. Anak jahat. Anak siapa jahat? Anak. Ha. Siapa anak jahat? Siapa? Takut, takut, ampun. Ampun, anak, anak. Ngai pakai ilek, mun tak pakai ilek. Alam, masuk alam. Okey, okey, masuk alam, okey. Ada ayam, buka. Okey, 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 okey. Okey okey masuk alam. Okey okey dah masuk alam dah. Jahat. Masuk alam. Masuk alam eh. Kau tak nak masuk? Ni. Aku yang senang sama tu. Makan buat apa? Entah. Nak nak? Masuk alam. Tak nak. Masuk alam. Hah? Nak pukul ayah Mimi? Anak jahat. Siapa anak jahat? Tanah. Ah, sakit. Dah. Habis dah pukul ayah Mimi suka.